Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Akhir zaman orang perempuan berpakaian tapi telanjang. Kan ada hadis Nabi kan? Apa kita faham? Kalau tonton 70-an, tonton 50-an. Orang bilang, oh sekarang dah betul pakaian tapi macam telanjang, baju dia jarang tak pakai lining dalam. Macam apa Madu 3 punya zaman itu kan, baju tu kan pakai baju kebaya kain lace tu kan, tak pakai lining. Tak pakai lining. Itu pakai ada pakaian tak? Tapi nampak warna kulit tak? Jadi orang bilang, oh betul Nabi cakap berpakaian tapi telanjang. Tahun 60-an apabila orang dah lagi daring lagi pakai mini skirt, orang bilang, oh berpakaian tapi telanjang. Yang tadi jarang. Yang ini apa pula? Singkat, pendek, nampak betis, nampak paha, berpakaian tapi telanjang. Sampai zaman-zaman lain, waktu tahun-tahun 80-an, orang menari pakai seluar ketat apa semua. Betul lah Nabi bilang. Ini apa? Dah berpakaian tapi telanjang. Pakaian tidak jarang, tidak singkat, full suit, tetapi ketat, nampak bentuk badan, macam telanjang juga. Allah, zaman kita fahamnya lain lagi. Fahamnya lain lagi ya. Berpakaian tapi telanjang. Zaman kita tengok lain lagi kita punya fahaman. Sebab apa kita hidup zaman ini, jadi kita nampak, tak tahu future orang nampak apa-apa pulaknya lagi nanti. Zaman kita nampak apa faham kita tentang orang perempuan berpakaian tapi telanjang. Paling tidak pakai, ingat dia, perempuan tutup aurat, pakai tutup ni semua bukan setakat tutup aurat dia, tutup maruah ya. Bukan tutup aurat, tutup maruah ya, tutup maruah. Tetapi kalau menutup aurat tak tutup maruah, macam perempuan telanjang jugalah. Sekarang kita tengok, Allah minta maaf ya, apa? Pakaian tidak jarang, tidak singkat, tidak ketat, dengan jubah gini juga. Tetapi boleh tampil tak menari-nari sekarang? Ada kita nampak tak? Kan? Biasa dulu kalau yang buat persembahan begitu, cara pakaian dia kita tahulah. Cara pakaian dia macam mana. Sekarang pakai begini, aku ingatkan ustazah tau. Sekali rupanya ditampilkan untuk menari, menyanyi, sambil joget dengan tutup tudung rapat sekali. Astagfirullahalazim. Bakal berpakaian tapi tingkah laku lebih kurang macam perempuan tak pakaian. Allah. Jadi kita tengok betul berpakaian tetapi tidak menutup marwah, hanya tutup aurat saja. Berpakaian tapi telanjang juga kita dapat fahami apa tahu? Ini kita tengok orang-orang LGBT ni. Yang ada tolong sokong dia tu, angkat spanduk dia tu, support LGBT, akak-akak pakai tudung gini tau. Maaf cakap terus terang, apa LGBT itu kegiatannya apa? Kegiatan orang buat benda tak elok. Buka aurat. Saya cakap orang buat dosa lah. Kalau kau support orang telanjang, kau pun macam orang telanjang. Jadi bilang berpakaian tapi macam telanjang. Di zaman kita makin faham, lain. Begitu juga datang ke Nabi punya mengatakan apabila perempuan melahirkan cik puannya. Kalau zaman-zaman dulu ulama mengatakan apabila seorang perempuan ya hamba sahaya, sebab hamba sahaya dengan tuan halal, dapat anak perempuan, anaknya bukan kira hamba, anaknya kira orang merdeka, maknya masih hamba sahaya. Maka bila anak dah besar, anaknya boleh perintah maknya, pasal maknya hamba sahaya bapaknya. Jadi begitu. Setengah ulama mengatakan ada nanti seorang hamba sahaya perempuan lahirkan anak daripada tuannya perempuan. Apabila anaknya dah besar ni jadi cik puannya yang akan perintah maknya sendiri. Begitu. Tapi kita tengok zaman sekarang tak ada hamba sahaya kan? Jadi apa mafhumnya rupanya? Zaman sekarang kita nampak rupanya mafhum daripada yang sedemikian ialah apa? Anak perempuan sampai menghambakan maknya, memperlakukan maknya macam hamba sahyanya. Kalau gitu apa maknanya? Itu difaham oleh ulama-ulama kita sekarang dalam kitab fiqh tahulat ni, bahawasanya akan datang satu zaman orang akan makan orang akan take advantage on orang akan pijak orang akan ambil kesempatan pada orang. Siapa? Orang besar makan orang bawah.
Orang besar makan orang kecil. Siapa? Orang atas pijak orang bawah. Siapa lagi? Kawan makan kawan. Siapa lagi? Bos bully kulinya. Siapa lagi? Sampai tahap anak perempuan pun makan maknya sendiri. Anak perempuan pun makan maknya sendiri. Jadi kalau begitu, apabila akhir zaman begitu dahsyat punya peribadi, begitu punya dahsyat saling makan-makan, sampai anak perempuan pun makan maknya sendiri. Anak perempuan pun berapa banyak sekarang? Anak perempuan ambil kesempatan dengan maknya. Anak perempuan tak jaga maknya. Anak perempuan yang tengking maknya. Anak perempuan yang marah maknya. Anak perempuan yang sanggup suruh maknya ambil geran tanah apa semua, kemudian maknya diasingkan, disingkirkan. Jadi orang punya penganiayaan terhadap orang sampai ke tahap anak perempuan pun melakukan pada maknya. Dahsyat tak? Jadi kalau gitu difahami bahawasanya salah satu tanda kiamat yang besar ialah apabila engkau tengok peradaban sudah jatuh, pegangan agama sudah jatuh. Bila tu ketika itu sampai anak perempuan pun makan maknya. Begitu ya. Jadi faham cakap Nabi begitu ya. Sampai anak perempuan pun makan maknya. Anak perempuan pun anyaya maknya. Bukan setakat orang atas anyaya orang bawah. Bukan setakat orang besar anyaya orang kecil. Bukan setakat tokey anyaya kuli. Bukan setakat bos anyaya pekerja. Anak perempuan pun anyaya maknya. Ketika itu maknanya peradaban orang dah tak jaga, halal haram orang dah tak jaga. Akhir zaman tu. Sekarang agak ada sampai belum? Anak perempuan take advantage of mak dia. Allah, senang aku tak payah ambil maid, tak payah ambil pembantu. Mak ikut aku. Allah, maknya kat rumah takut dengan anaknya. Allah, anaknya boleh marah maknya. Anaknya boleh macam-macam dengan maknya. Allah, begitu ya. Cakap maknya tak dengar, lain cerita. Maknya kena dengar cakap dia. Maknya kalau nak apa-apa dengan dia, kena harap belas ihsan anak. Bukan anak minta belas ihsan mak, mak minta belas ihsan anak. Nak minta balik pun maknya takut nak call. Kalau maknya ada sakit pening ke apa semua, nak suruh balik kampung ke apa, nak call takut mengganggu anaknya. Takut nanti risaukan anaknya. Tahan tak nak. Takut nanti anaknya marah. Apalagi nak tegur anaknya, takut anaknya tak terima. Apalagi nak tegur cucunya, takut nanti kalau tegur cucunya nanti maknya tak terima. Pasal apa? Cara pendidikan sudah lain. Jadi orang tua tertekan lantaran anaknya. Itu tanda kiamat. Agak-agak dah sampai belum agaknya waktunya? Dah sampai ya. Lawan salam tetap padamu. Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua selalu rindu. Allahu Rabbi, ku mohon doa, ampuni salah dan juga dosa. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga